Number 6, the coefficient of friction between the 3 kg block and surface is 0.4. Okay, so 0.4 is the coefficient mu. Okay, if the system start from rest, so u equals 0. Calculate the speed of 5 kg ball when it has fallen a distance of 1.5 meter. So this is the displacement. Okay, speed of 5 kg ball is the m2. Okay, 5 kg ball is the m2. Okay, so m2 and m1 are in the same system. They are in the same system. So they have same initial velocity and same final velocity. Okay, and they have same acceleration, of course. Alright, so untuk yang ini kita boleh apply conservation of energy. Okay, kita boleh apply conservation of energy. Dan sebenarnya kita juga boleh apply konsep dari chapter 4 dan chapter 2. Okay, saya tunjuk konsep untuk conservation of energy dulu. Okay, so kita apply method yang pertama dulu, iaitu conservation of energy. Total energy initial equals to total energy final. Tapi ada friction. Okay, bila ada friction, so formula dia, kita kena pakai yang conservation of energy with dissipative forces. So total energy initial plus energy loss equals total energy final. Okay, so kita kena ambil kira energi daripada kedua-dua objek M1 dan M2. Okay, M1 dan M2. Okay, untuk initially M1 and M2 at rest. Jadi dia tak ada, dua-dua ni tak ada kinetic energy lah. Okay, dan dua-dua ni at particular height. Okay, from ground. Jadi dua-dua ada potential energy. Okay, so ada potential energy M1 initial dan potential energy M2 initial. Okay, so kinetic energy dua-dua ni kosong lah. Okay, K1 initial, K2 initial, kosong. And then energy loss adalah sama dengan work done by friction. Okay, so energy loss kat sini adalah work done by friction. Okay, so they are equals to, okay, untuk final M1 masih lagi ada potential energy M1. So potential energy M1 final. Okay, and then M2 kita tak pasti sama ada dia dah jatuh ke ground level ke bukan. Okay, dia hanya bagi tahu, dia kata fallen a distance of 1.5 meter. Jadi kita tak boleh buat assumption kata dia dah sampai ground. Okay, so kita kata dia masih lagi ada potential energy. Okay, so ini adalah potential energy untuk M2 final, U to F. And then masa final position ni, dua-duanya tengah bergerak dengan final velocity. Jadi ada kinetic energy lah tengah bergerak. Okay, kinetic energy, okay, M1 dan kinetic energy M2. Okay,
So tadi yang kosong kita dah boleh cancel. Okay, kita dah boleh cancel. Ni initial kinetic energy M1 dan initial kinetic energy M2. Okay, kosong sebab initially dua-duanya at rest. Okay, and then kita boleh tulis formula. Okay, katakan height of table ni adalah H. H. Jadi untuk potential energy initial bagi M1 dia adalah mgh. So M1g H dia adalah H lah, height of the table. Okay, and then potential energy M2 g H. Okay, H bagi H ni H untuk M2 lah. Okay, H initial bagi M2. Okay, and then work done by friction adalah sama dengan friction dot S. Okay, friction dot S. Okay, equals potential energy final. Okay, untuk M1. Okay, katakan dia masih lagi di atas table. So M1 GH. And then untuk M2 dia telah bergerak, dia telah turun ke bawah sejauh 1.5 meter. Ni initial. And then final dia. Okay, ni table. Mungkin M1 tadi dah gerak 1.5 meter lah. Okay, dan M2 ni dah bergerak sejauh 1.5 meter. Jadi height dia yang baru, height dia yang baru adalah H minus 1.5. Okay, so yang ni akan jadi M2 G H minus 1.5. Ni height yang baru ataupun height at final position bagi M2. Okay, and then plus half M1. Okay, ni adalah formula bagi kinetic energy. Okay, half M1 V squared. Dan untuk kinetic energy M2 adalah half M2 V squared. Yang mana V bagi 1 dan V bagi 2 adalah sama. Okay, so kita buat satu term lah V. Okay, okay, kita guna term yang sama. Okay, V. Alright, so nampak tak kat sebelah kiri ni ada M1 GH. Kat sebelah kanan pun ada. Jadi dua-dua ni kita boleh cancel. Okay, kita boleh cancel. Okay, kita cancel. So kita dah eliminate unknown kat situ. H tak tahu. Okay, and then kita expand M2 GH plus friction. Okay, friction dot S. Friction adalah sama dengan mu times normal. Okay, friction dot S adalah friction cos theta. So cos theta. Okay, theta friction dengan displacement adalah 180 degree. Okay, so M1 digerak ke kanan. Ni displacement dia ke kanan S. Okay,
So friction dia opposite direction dengan motion. So angle between friction and displacement adalah 180 degree. Okay. So kat sini kita boleh terus ganti cos 180 degree time S. Okay. S adalah 1.5. Displacement dia 1.5. So equals to okay, ni kita boleh expand 2GH minus M2G times 1.5. Okay. And then dekat bahagian ni kita boleh factorize. Okay, half M1 plus M2 V squared. Okay, V squared. Okay. Okay, so sekarang ni nampak tak kat sebelah kiri ada M2GH. Sebelah kanan pun ada M2GH. Again, kita boleh eliminate. Okay, kita boleh cancel M2GH ni. So, kita dah eliminate unknown H tu. Okay. Okay, sekarang kita nak masukkan value. Nak masukkan value. Okay. Substitute value mu. Okay, is given 0.4. 0.4 times normal. Okay, normal tak diberi. Kita kena cari normal. Okay. So, sekarang kita kena cari normal sebab kita stuck dekat normal. Tak dapat. Tak ada. So, kita cari normal. Sebab kita nak masuk nilai dalam ni. Okay, kita nak masuk nilai normal yang ni. So, sekarang kita nak cari normal force berapa. Okay, normal force ni dia ada dekat M1. Okay, normal force ni ada dekat objek M1. M1 yang execute apa tu, dia ada friction. Okay. Okay, dia ada friction sebab dia on table. Okay. On rough surface. Okay. So normal ni dia ada dekat komponen Y. Okay, sini adalah normal, sini weight. Okay, komponen Y untuk M1 adalah in equilibrium. Okay, sebab M1 ni tak bergerak pada komponen Y. Dia tak gerak ke atas atau ke bawah. Dia hanya gerak ke kanan. Okay, M1 hanya gerak ke kanan. M1 gerak ke kanan dan M2 gerak ke bawah. Okay. So, daripada komponen Y pada M1 adalah in equilibrium. So, net force Y equals to 0. So, kita ada N dan W, yang mana N ni arah atas dan W ni arah bawah. So, dia negatif. Okay. So, N adalah sama dengan W. Yang mana W ni adalah mass 1 times G. Okay. Mass 1, 3 kg, G 9.81. So, kita akan dapat nilai normal. So, kita akan dapat nilai normal dia adalah 29.43 Newton. Okay. 29.43 Newton. Okay, so sekarang kita dah boleh substitute lah. Okay, kita boleh substitute dah. Nilai normal adalah 29.43. 29. Ni kita nak masuk nilai normal. 29.43 cos 180 degree times 1.5. Okay. Minus ni minus negatif M2. M2 mass dia 5. G 9.81. Okay. And then times 1.5 plus half M1 3
kilogram, M2 5 kilogram, and then V is the unknown that you have to find. Okay, so kamu boleh kira V. So kamu akan dapat 3.74 meter per second. Okay. Okay, satu lagi method adalah kita gunakan chapter 2 dan chapter 4. Okay, so kita nak cari V. Okay, soalan ni nak cari V. V berapa, and then U kita tahu 0. Okay, and then ada displacement 1.5. Okay, so kita boleh guna formula V squared equals to U squared plus 2AS untuk cari V. Tapi A tak tahu. Okay, A unknown, adalah unknown. Okay, A tak tahu, acceleration tak tahu. Okay, jadi A ni kita boleh cari daripada konsep chapter 4. Okay, so kita boleh cari A dulu. Acceleration of both object. Okay. Okay, so kita ada dua objek. Untuk M1, dia ada tension to the right, and then ada friction to the left, and then ada weight downward, dan ada normal upward. Dan M1 ni accelerate to the right. Okay, dia accelerate to the right. Okay, ada acceleration to the right. And then untuk M2, okay, M2 dia ada weight 2 downward, and then ada tension away from M2. Okay, nilai tension pada M2 adalah sama dengan nilai tension pada M1. Okay, sebab dia tali yang sama. Okay, dan M2 pula dia accelerate downward. Okay, accelerate downward, dia mesti synchronize lah. Okay, sebab dia dalam sistem yang sama. Alright, so kita nak apply chapter 4 ni untuk cari A, sebab kita nak cari B. Okay, alright, so untuk M1, okay, untuk M1 kita boleh apply net force X equals to MA, sebab M1 accelerate pada komponen X. Okay, dia accelerate at X component, dia accelerate to the right. Okay, so pada komponen X dia ada tension dan friction. Tension dan friction, yang mana tension ni pada arah yang sama dengan A, jadi tension positif, dan friction pula opposite direction dengan A, acceleration A, jadi friction akan jadi negatif. So T plus negative friction equals to mass 1 times acceleration A, dan friction ni pula adalah sama dengan mu times normal. Okay, dan normal ni kita boleh cari daripada komponen Y. Okay, kita boleh cari daripada komponen Y. Untuk M1 lagi, masih lagi M1. Untuk komponen Y, bagi M1, dia adalah in equilibrium. Okay, komponen Y untuk M1 adalah in equilibrium sebab dia tak gerak pada arah Y. Okay, dia in equilibrium. Untuk komponen Y ada N dan W1. N arah atas, W1 arah bawah. So N positif, W1 negatif lah.
Okay. So N1 adalah sama dengan weight 1. Yang mana weight 1 adalah M1 times G. Okay. So M1 adalah sebenarnya kita dah kira tadi dekat method 1. Okay, M1 adalah 3, G adalah 9.81. So normal bagi M1 adalah 29.43. So kita boleh substitute kat sini. Tension minus mu is given, okay, 0.4 times normal bagi M1 lah, okay, 29.43, okay, equals M1 adalah 3A. Okay, so kita simplify, dapat T minus 11.772 equals 3A. So kita dapat first equation dengan dua unknown, T and A. Okay. Sekarang kita apply Newton's law pada M2 pula. Okay. Kita apply Newton's law pada M2. Untuk M2, M2 accelerate pada komponen Y. Dia accelerate ke bawah. Jadi konsep dia adalah net force Y equals to MA. Okay. Ini untuk M2. Dan komponen Y dia ada T dan W2. Yang mana W2, okay, weight 2 adalah in the same direction, sama arah dengan arah acceleration. Jadi weight 2 adalah positif dan tension opposite direction, bertentangan arah dengan arah acceleration. Tension akan jadi negatif. So kat sini akan jadi weight 2 plus negative T equals M2A. Okay. So yang ni akan jadi weight 2 adalah mass 2 times G. Okay, minus tension equals to M2A. So substitute mass 2 5 kg, substitute G 9.81. Okay, minus T equals M2 5A. Okay, and then simplify 49.05 minus T equals to 5A. So kita dapat second equation dengan two unknown, T and A. The rest is mathematics. Okay, the rest is mathematics. Okay, maybe daripada equation 1. Okay, daripada equation 1 kita boleh jadikan T as a subject. So T equals to 3A plus 11.772. Okay, so yang ni jadi equation 1. So kita substitute 1 into 2. Okay, substitute equation 1 into equation 2. Okay, so 49.05 minus 3A plus 11.772 equals 5A. So kita tinggal satu unknown. Unknown dia adalah A. So A equals 4.66 meter per second squared. Okay, so T tak payah cari. Sebab kat sini kita nak cari A. Okay, kita nak cari A sebab kita nak substitute dalam equation ni. Okay, supaya kita boleh dapat V. Okay, so sekarang kita dah boleh substitute lah. A 4.66 substitute dalam ni. Okay, yang mana V dia adalah unknown yang kita kena cari. U0 acceleration 4.66 dan displacement dia adalah 1.5. Okay, so kita akan dapat V. Jangan lupa ini squared, so nak dapatkan V kena square root. Okay, so kamu akan dapat V dia adalah 3.74 meter per second. So samalah macam method tadi. Okay, pun dapat
3.74 meter per second. Kalau lain pun dia akan lain sikit je dari segi decimal point. Okey. So, perlukah kita buat dua-dua method ni bila jawab soalan ni? Tak perlu. Okey. Guna salah satu method saja. Okey. Nak guna method yang mana, tengok soalan lah. Kalau soalan ni dia ada sebut by using principle of conservation of energy, jadi kena pakai ni lah, method conservation of energy. Okay. Tapi kalau dia tak sebut pakai method mana, boleh je guna konsep chapter 4 dan chapter 2. Okay. Asalkan kamu boleh asalkan kamu guna konsep yang betul dan boleh dapat answer yang dia nak carilah, unknown yang dia nak cari. Okay. Okay, satu lagi method mungkin boleh guna work energy theorem. Okay. Ikutlah yang mana yang lebih mudah. Okay. So, saya rasa yang dalam method yang dua-dua ni mudah lah. Okay, conservation of energy pun mudah. Konsep chapter 4 dan chapter 2 pun mudah. Okay.